Malaysia dan New Zealand komited meningkatkan nilai perdagangan dua hala sebanyak 50% menjelang 2030. Ia melibatkan pelbagai sektor termasuk industri halal. Perkara ini dicapai dalam pertemuan Dato' Sri Anwar Ibrahim dan rakan sejawatannya Christopher Luxon. Setakat Jun 2023, Malaysia ialah rakan dagang kedua terbesar New Zealand dengan jumlah perdagangan kedua-dua negara mencecah RM6.32 bilion. Tahun lepas juga, sebanyak 24 projek pelaburan telah diluluskan yang menjana lebih 1,000 peluang tenaga kerja tempatan.